Malaysia pada hari ini dalam negara kita, Komite Harapan ini telah mempunyai sebanyak 1,483 lebih kurang, dan di Kelantan saja kita mempunyai 104 ya, Komite Harapan. Bayangkan kalau di Rantau Panjang ini sudah ada 7 Komite Harapan yang ditubuhkan. Ini akan memberi pesan yang baik kepada Parlimen Rantau Panjang, sebab suara rakyat Rantau Panjang akan sentiasa didengar, sama ada secara langsung ataupun melalui penilaian-penilaian dan urusan-urusan yang dibuat oleh Komite Harapan yang ada dalam Rantau Panjang.